Thailand berhasrat mendapatkan pengiktirafan sijil halal Malaysia bagi meningkatkan pengeluaran produk makanannya ke peringkat antarabangsa. Perdana Menterinya Srettha Thavisin berkata, Malaysia memiliki jenama halal yang boleh membantu Thailand memasarkan produknya ke seluruh dunia. Katanya dengan pensijilan itu, Thailand boleh meluaskan pasaran produk halal Thailand ke seluruh dunia dan secara tidak langsung dapat meningkatkan lagi produktiviti. Beliau berkata demikian pada sidang media bersama Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim selepas mengadakan mesyuarat dua hala sempena lautan kerjanya di Putrajaya pada Rabu. Another front that we discussed about was agricultural. Thailand is a food secure country. We have a very advanced agricultural product, means in which we can increase productivity. Malaysia need food, and they have the brand Halal brand that can help us sell the product throughout the world. With their certification, I think we can expand the market of halal food to the world. This is the area in which we believe that can be improved.